Hidugam. Apa yang nak beli? Hidugam. Isap gam. Tahu tak hidugam tu apa? Hidugam tu kita hidugam yang ayah yang biasa ayah gunakan untuk pasang paip. Pasang paip jadi jadi bila gam tu dihidu akan mengakibatkan otak kita jadi tidak ciuman dan menyebabkan kita seperti orang gila yang hilang kawalan. Cakap merapu, buat perkara yang tak betul. Faham? Jadi jangan kita cuba-cuba untuk hidugam. Nanti dia akan merosakkan otak. Hidugam tu ambil gamnya, letak dalam plastik, lepas tu sudut. Sampai masuk dalam hidung, masuk dalam otak. Nanti otaknya jadi tak siuman.